Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saya Syihabudin Terima kasih banyak Kerana anda berada di channel YouTube saya Dan terima kasih banyak Jika anda telah tekan butang subscribe Kalau belum tekan butang berkenaan Tekan butang itu sekarang Jika ada video-video yang bermanfaat InsyaAllah akan ada di feed YouTube anda Sahabat-sahabat Baru-baru ni jadi isu juga Berkaitan tentang kenyataan Dr. Ashraf Wajdi Dekat satu pelihar raya Dekat bukan pelihar raya Maksudnya sekarang tengah kempen pelihar raya Dan telah di-react oleh seorang content creator yang bernama Atan Saya pun minta maaf saya tak kenal sangat Atan ni siapa Mungkin beliau adalah seorang yang terkenal Saya minta maaf saya tidak kenal eh, Saudara kita Atan ini telah memberikan kritikan terhadap kenyataan Dr. Ashraf Wajdi Sejai kita tengok Tapi sebelum kita tengok video berkenaan Saya nak maklumkan anda bahawa Daripada 1 Disember sehingga 10 Disember insya Allah Sedang berlaku satu program iaitu Selangor International Book Fair yang terletak di MBSA Convention Center ataupun dalam bahasa Melayu kita sebut uh, Pesta Buku Antarabangsa Selangor yang sedang berlangsung di MBSA Convention Center Shah Alam. Dan insya Allah saya daripada satu hari bulan yang lepas sehinggalah 10 hari bulan ini saya akan berada di sana di booth N10. Boost tu nama dia Buku Syihabudin Ahmad. Jadi, saya ajak anda untuk beli buku-buku saya di sana dan boleh berjumpa saya di sana insyaAllah. Kita boleh sembang-sembang, selfie-selfie, ambil manfaat sama-sama insyaAllah. Sahabat-sahabat, kita berbalik kepada isu konten. Sebelum kita nak buat reaction, kita dengar dulu apa yang saudara kita Atan berikan kritikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya nak menjawab tuduhan ataupun kenyataan awal daripada Dr. Ashraf Wajidi Luzuki setiusaha Agong UMNO berkenaan dengan satu ucapan dalam kempen PRK Parlimen Kemaman yang sedang rancak dijalankan. Dalam ucapan tersebut anda dengar dan nilai sendiri dahulu baru Atan akan ulas. Kalau ikut kita, kalau kata-kata kata, kalau ikut era kita, kita nak ke duduk dengan DAP ni? Nak ke tidak? Ha, dia tengok rara dia rasa, ha? dia nak cakap pun tak nak. Ha? Nak ke tak say? Tak say, betul tak? tetapi inilah Allah sebut dalam al-Quran wa asa an taqrahu shay'an fa huwa khairul lakum wa asa an tuhibba shay'an fa huwa sharrul lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun dalam surah al-Baqarah Allah kata kadang-kadang perkara yang kamu suka kamu tidak suka itulah baik untuk kamu kadang-kadang benda yang kita suka itu tidak baik untuk kamu kadang -kadang, Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamu ta Dan Allah maha mengetahui Kamu tidak mengetahui Kita tak pernah suka nak duduk dengan DAP Tapi akhirnya Tuhan takdirkan suasana berlaku Kita terpaksa bersama Bukan saja DAP 14 parti-parti politik yang lain Tapi kita bersama Dengan prinsip Bahawa kerajaan perpaduan ini Kita tubuhkan untuk rakyat Demi negara untuk masa depan Tetapi Baik saudara ucapan ini dibawa dengan satu ayat Al-Quran daripada surah Al-Baqarah ayat 216. Yang pertama, ayat Al-Quran ini bukanlah berkenaan dengan nak membenarkan kerjasama dengan UMNO dengan DAP. Tidak. Yang kedua, itu bukan takdir Allah. Jangan sewenang-wenangnya jual dan gunakan nama Allah dan takdir Allah untuk membenarkan kerjasama kamu itu. Yang ketiga, Jangan justifikasikan ataupun jangan halalkan hubungan kamu amno dengan dip. Yang keempat, baca ayat al-Quran pun tinggalkan sebahagian, baca ikut selera ambil yang sebahagian. Yang kelima, dibaca dalam luar konteks, di luar konteks ayat al-Quran itu diturunkan. Apa ayat al-Quran itu asbabul ayat itu berbeza dengan ceramah politik yang dibuat untuk menarik sokongan pengundi. Ayat ini yang dibaca oleh Dr. Ashraf, dia ada ayat yang di awal lagi yang ditinggalkannya. Apa ayat awal tu? Kutiba alaikumul qitalu wa huwa lakum. Apa maksudnya diwajibkan atas kamu berperang padahal berperang itu adalah sesuatu yang kamu benci. Ini bab perang baik. Ayat ini bab perang dan tengok balik kepada terjemahan Al-Quran ditulis situ warna merah hukum berperang dalam Islam ini ayat berperang bukan ayat nak justifikasikan nak halalkan hubungan cium cumulut mulut kamu antara UMNO dengan DAP bukan jangan tunggang agama Dr. Ashraf kamu berpendidikan agama ayah kamu sekarang adalah pengurusi majlis ulama amnu rujuk kepada ulama jangan sewenang-wenangnya ikut nafsu selera kamu berpolitik gunakan ayat al-Quran dalam luar konteks yang sebenar itu konteks yang lain ayat kamu baca ini ni tafsir Ibnu Katsir ulama kalangan eh karangan ulama di antara tafsir yang muktabar yang digunapakai oleh right. ulama dan juga pelajar-pelajar Takkan kamu tak baca ni? Takkan kamu tak baca Quran, tak tengok terjemahan? Jangan, yang pertama jangan tunggang agama, jangan perguna peralat agama, jangan peralat nama Allah, ayat-ayat Al-Quran dengan selera nafsu politik kamu untuk menghalalkan kerjasama kamu dengan DAP. Ingat tu. Kembalilah ke jalan Allah. Taubatlah. Ya. Ittaqullah. Kamu boleh tipu manusia, rakyat dalam satu masa tapi kamu tidak boleh tipu rakyat keseluruhan rakyat dalam semua masa. Wallahu alam. Itu jawapan saya kepada Dr. Ashraf Wajdi. Harap-harap sampai kepada dia, ya, sampai kepada dia. Okey, baik kita dah tonton video berkenaan kenyataan daripada apa dia sahabat kita berkenaan tentang isu kritikan beliau terhadap uh, kenyataan Dr. Ashraf Wajdi sebenarnya. Uh, tapi apa-apa hal pun kita berikan semakan satu persatu insyaAllah Moga-moga dapat uh, diambil manfaat lah Tak kira lah uh, yang menyebutkan ini siapa pun Moga-moga kita akan kita akan dapat ambil manfaat daripada kenyataan beliau Sahabat-sahabat Yang pertama ayat yang beliau sebut ni memang ayat daripada 216 surah Baqarah Dan itulah yang disebutkan oleh Dr. Ashraf Wajdi Dan setahu saya apa yang disebutkan oleh Ustaz Dr eh uh, asrah itu tu dah memang okey dah cuma mungkin kita boleh beri kritikan sikit apabila uh, di dalam kempen-kempen politik sebahagian orang memang akan menunggang agama terhadap hal berkenaan tak kira daripada parti mana daripada BN ke daripada PAS ke daripada uh, daripada bahkan daripada DAP sendiri pun orang akan menunggang agama dalam isu ni jadi Tunggang agama dengan kepentingan-kepentingan tertentu, yang ni kita minta tolong jangan buat. Bahkan, kalau awak keluar daripada konteks, kami akan tentang habis-habisan. Tak kira hampa geng mana pun. Saya sendiri tak ada baju warna merah ke, tak ada baju warna kuning ke, tak ada baju warna, uh, warna biru ke, baju warna hijau ke. Tidak. Saya tidak memakai baju-baju berkenaan kerana Politik bukanlah tujuan saya. Tetapi yang kita nak adalah anda mempertahankan agama dengan sebaik-baiknya. Bila anda dapat kekuasaan politik, anda angkat agama. Jangan apabila anda nak dapat kekuasaan sahaja yang anda seolah-olah mengangkat agama. Tetapi apabila awak dah dapat kekuasaan, agama itu disampingkan. Begitu saja. Sahabat-sahabat, apa yang uh, dikritik oleh saudara kita Atan ni, dia kata, ayat ini bukan berkenaan untuk membenarkan kerjasama antara UMNO dan juga DAP. Saya bersetuju dengan kenyataan dari bersaudara Atan tu sebab ayat itu begitu umum dia bukan khusus kepada AMNO bukan khusus kepada DAP sebab DAP dan juga AMNO ni benda baru jadi tak ada kaitan pun dan itu juga bukan dirujuk oleh Dr Ashraf Wajri sebab Bukan nak pergi kata Dr. Ashraf Wajidi, bukan pergi kata bahawa ayat inilah membuktikan bahawa perkataan UMNO itu telah disebutkan sebelum ini ataupun DAP telah disebutkan sebelum ini dan ini menunjukkan bahawa kita patut bergabung dengan DAP ataupun uh, UMNO bergabung dengan DAP disebabkan ayat berkenaan tidak. Tetapi Dr. Ashraf Wadi sebut tentang isu takdir Yang kedua Saudara Atan kita ni kritik Dia kata itu bukan takdir Itu salah tu Itu adalah takdir Apa yang berlaku sebelum ini Ia sudah dianggap sebagai takdir Yang confirm kita dah tahu Adapun takdir yang akan datang Kita tak tahu Tetapi yang telah berlaku Itu dianggap sebagai takdir Satu ketetapan Yang Allah Ta'ala telah tetap Ia telah berlaku Maka ia adalah takdir Saudara Atan silap bila sebut kata Itu bukan takdir Salah tu Saudara Atan dan ayat 216 surah Al-Baqarah ini memang perbincangannya adalah perbincangan tentang isu takdir dan Dr. Ashraf Wajdi Dusuki telah menyebutkan ayat itu pada waktu yang benar apabila dia sebut tentang isu takdir dia nak kata bahawa takdir telah menentukan bahawa DAP dan juga AMNO telah bersatu ataupun duduk dalam satu kumpulan coalition atas syarat-syarat tertentu maka itu adalah takdir Allah azza wajalla walaupun mereka tak suka tetapi Allah Taala telah tetapkan itu adalah takdir dan doktor Ashraf Wajid dah gunakan pada tempat yang tepat bahkan kalau awak nak tahu banyak tentang takdir ini saya cadangkan anda untuk uh, beli dan juga baca buku ni iaitu buku yang bertajuk Beriman kepada Qadar dan juga Qadar yang ditulis oleh Tuan Guru Haji Abdul Hadi Awang. Disebutkan ayat ini, disebutkan ayat 216 surah Al-Baqarah ni dan dia berbincang tentang isu takdir berkenaan tanpa memfokuskan hanya sekadar pada isu perang. Kemudian yang ketiga disebutkan, jangan halalkan hubungan UMNO dan DAP. Saya tak faham apa yang menyebabkan tak boleh ada hubungan dengan DAP ni. Adakah DAP ni adalah satu perkara yang haram untuk kita bekerjasama dengan DAP? Kalau haram, maka parti-parti sebelum ini telah melakukan perkara haram lah. Kan? Di dalam beberapa koalisi sebelum-sebelum ni. Jadi tak tepat kalau kita kata DAP itu adalah satu parti yang haram, yang umat Islam tak boleh sertai dan tak boleh duduk sekali ataupun tak boleh boleh nak bekerja sama parti-parti politik Islam tak boleh bekerja sama dengan parti politi parti politik DAP saya rasa itu adalah satu pendapat yang tak tepat lah kalau awak tidak bersetuju dengan perjuangan DAP itu tak nak menjadi masalah tetapi kalau nak kata dia seolah-olah uh, tidak boleh dihalalkan hubungan di antara UMNO dan DAP oh, itu itu saya rasa saya tak setuju lah kemudian yang keempat dikatakan bahawa uh, ayat ini ayat ini dikod oleh Dr. Ashraf Wajdi pada luar konteks luar konteks daripada asbabun nuzul beliau. Yang ni saya nak tekankan untuk sahabat-sahabat boleh faham, boleh cerna tentang isu ini. Sahabat-sahabat, yang pertama sekali kita tak boleh untuk sebut apa-apa yang Al-Quran, gunakan apa-apa yang Al-Quran di luar konteks. Tetapi kita kena tahu juga ada ayat-ayat yang diturunkan memang konteks dia umum habis-habisan. Ada sebahagian pula ada asbabun nuzul. Ada sebab diturunkan ayat tu. Tetapi walaupun begitu, ulama-ulama telah menyatakan bahawa Al-Ibrah bi'umumil lafaz la bi sebab. Yang ni disebutkan oleh Manakatan Al-Syikh Al-Anlamah Manakatan Di dalam kitab dia fi Fi'ulumil Quran Uh, yang ni pun dah ada terjemahan dalam bahasa Melayu Malaysia berkaitan tentang kajian, mempelajari asas-asas ulum Quran. Anda boleh, rujuk dalam kitab berkenaan. Mabahis fi ulum al-Quran. Dulih manakatan. Dia dah sebut tentang isu uh, konsep asas yang digunakan oleh para ulama iaitu al-ibrah. Kita nak ambil pengajaran itu cukup sekadar bi'umumin lafaz la bi khususis sebab. Cukup dengan umum lafaz berkenaan tidak khusus kepada sebab-sebab tertentu. Mungkin ada ayat tu ada sebab nuzul dia. Dan ada yang tak ada sebab nuzul. Dan ada yang ada sebab nuzul tu yang fokus kepada satu bahagian saja tetapi ada yang bersifat lebih umum contohnya adalah ayat yang dibacakan oleh Dr. Ashraf Wajdi ayat 216 ini ia sangat-sangat bersifat umum yang mana kita boleh ambil manfaat bukan sekadar apabila berlaku perang sahaja bahkan tadi saudara kita Atan dia sebut kita rujuk kitab uh, terjemahan Ibn Kasir sebenarnya itu bukan terjemahan itu adalah tafsir Ibn Kasir tafsir Ibn Kasir jadi dalam tafsir Ibn Kasir dia kata uh, ada penjelasan bahawa ini adalah isu perang. Sebab-sebab, kalau awak rujuk dalam kitab tafsir Ibn Qasir pun sebenarnya, anda boleh faham dah apa yang dia sebut. وَعَسَا أَن تُحِبُّ شَيْءًا وَهُوَ شَرٌ لَكُمْ Boleh jadi kamu sukakan kepada sesuatu, tetapi ia adalah buruk bagi kamu. Lalu Ibn Qasir sebut, dia kata, وَهَذَا amun فِي الْأُمُورِ كُلِّهَا Dan ini berlaku secara umum kepada semua perkara. Qad ia huburl mar'u boleh jadi seseorang itu suka terhadap sesuatu walaisa lahu fihi khiarah tetapi kat situ tak ada kebaikan wala maslahah tak ada maslahah pun jadi disebutkan dah di situ tentang ia sangat umum ia boleh jadi umum kita boleh ambil manfaat kepada semua perkara tak kiralah benda tu perang ataupun tidak perang kalau benda perang kita memang tak suka perang tetapi kita akhirnya berhadir dalam peperangan sebab peperangan itu memberikan kesukaran dan sebagainya tetapi bila kita dah ada kat dalam perang kita hadapi peperangan berkenaan Allah Ta'ala memberikan kebaikan terhadap apa yang kita rasa mungkin kita tak suka tapi bukan sekadar isu perang saja kita boleh ambil manfaat daripada ayat ni dalam isu-isu lain pun kita boleh ambil manfaat daripada ayat ni sebab tu kita ulang sekali lagi apa yang ulama' sebut imbarah ataupun kita ambil manfaat kita ambil hikmah kita ambil Pengajaran adalah berdasarkan kepada umum lafaz berkenaan tidak sekadar khusus kepada sebab-sebab tertentu. Saya nak bagi contoh lain sikit daripada isu perang dalam ayat 1.216 ni. Kita pergi ke depan sikit daripada ayat 216. Kita pergi kepada ayat 222. Allah Ta'ala sebut dalam ayat berkenaan وَيَسْأَلُونَكَ anil mahil. Sahabat-sahabat, ada background tak ayat ini? Ada background dia. دنسة حديث النبي صلى الله عليه وسلم سلم سواء صعب بن مع أناس بماله إن اليهود كانوا إذا حاضت المرأة منهم أخرجوها من البيت ولم يآكلوها ولم يشاربوها ولم يجامعوها في البيوت فسأل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن ذلك فأنزل الله ويسألونك عن المحيط فقال الرسول صلى الله عليه وسلم جامعوهم في البيوت واصنعوا كل شيء illa nikah. Amnas bin Malik sebut dia kata orang Yahudi dahulu mereka ini apabila salah seorang perempuan mereka telah berhaid mereka akan keluarkan orang itu daripada rumah mereka. Mereka tak akan makan sekali, tidak akan minum sekali, tidak akan bersama dengan wanita berkenaan. Lalu perkara ini ditanya kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Lantas Allah Taala turunkan ayat wa yas'alunaka 'anil mahd qulu huwa adha fa'tazilun nisa fil mahr kamu bertanya tentang haid sesungguhnya ia adalah perkara yang tak apa-apa eloklah fa'tazilun nisa, maka waktu ketika itu kamu pisahkan diri dengan orang perempuan dan jangan kamu berjimak dengan dia kemudian nabi SAW sebut dia kata kamu bersamalah dengan dia dengan orang perempuan ni duduk dalam rumah sekali. Duduk sekali dalam rumah, buat semua benda pun tak apa, tak ada masalah dengan orang perempuan ni, kecuali jangan nikah dengan dia. Maksudnya jangan bersetubuh dengan dia. Itu saja yang tak boleh. Yang lain semua boleh, tak ada masalah. Jadi daripada ayat ni, kalau kita kata sebab nuzul, sebab nuzul tu dia cerita pasal isu isu orang Yahudi. Jadi adakah ayat itu hanya khusus kepada orang Yahudi saja? Tidak. Kepada orang yang tak Yahudi pun boleh juga. Kita orang Islam pun boleh juga ambil manfaat daripada isu berkenaan. Walaupun sebab nuzul ayat itu adalah cerita pasal orang Yahudi. Jadi tak ada masalah Yahudi ataupun tak Yahudi. Bila ayat itu boleh diambil pengajaran. Sebab tu ada rujuk penjelasan ayat ini dalam kitab Manakatan yang, bertajuk Mabahis Fi'unim Al-Quran. Dekat situ disebutlah dengan jelas bahawa Al-Ibrah bi'umumin lafaz laisa bi'umumin Wallahu ta'ala nasabah. Sebab, saya rasa, saya harap anda dapat ambil manfaat daripada penjelasan saya berkaitan tentang isu ni. Kita ni, dalam kempen politik ni, kita kena jadi fair. Maksudnya, orang politik, kalau boleh, pastikan anda kempen apa yang paling patut. Jangan kita tunggang agama di dalam isu-isu yang tidak sepatutnya kita tunggang. Boleh sahabat-sahabat? Saya harap anda dapat manfaat daripada video hari ini. Saya nak ajak anda sekali lagi untuk bersama-sama saya di Pesta Buku Antarabangsa Selangor. Uh, apa dia? Selangor International Book Fair yang, yang berlangsung di Shah Alam. Saya nak ajak anda untuk hadir sama-sama dengan saya juga. InsyaAllah kita boleh bertemu, boleh bersembang, boleh ambil gambar dan akhirnya kita dapat dan sebab-sebab boleh dapatkan buku-buku saya di sana. Terima kasih banyak. Jumpa lagi dalam video review seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.